Enam suspek termasuk seorang wanita ditahan polis bagi membantu siasatan kes pergaduhan yang tular di media sosial. Dalam satu kenyataan, Ketua Polis Daerah Johor Bahru Utara, Assistant Commissioner Balveer Singh, Mahinder Singh memaklumkan pihaknya mengesan video berdurasi 28 saat itu dimuat naik di media sosial yang memaparkan pergaduhan sekumpulan lelaki. Katanya, siasatan mendapati kejadian berlaku jam 11.40 malam kemarin di kawasan Tampoi. Video tular menunjukkan sekumpulan lelaki memukul seorang mangsa dan mengeluarkan kata-kata berbaur perkauman. Susulan itu, lima lelaki dan seorang wanita warga tempatan berusia antara lingkungan 24 hingga 35 tahun ditahan. Semua suspek ditahan reman 4 hari bermula hari ini hingga Rabu. Siasatan mengikut Seksyen 148, Seksyen 365 dan Seksyen 385 Kanun Keseksaan.